situasi yang mempunyai persepsi atau pandangan bahawa terdapat pihak lain yang cuba menentang dan melakukan perbuatan yang merosakkan pihak lain. Stres pula bermaksud keadaan fizikal atau ketegangan mental yang menyebabkan perubahan pada sistem tubuh badan serta hasilkan perasaan risau terhadap sesuatu perkara. Kesan konflik dan stres terhadap keluarga. Hubungan kekeluargaan akan menjadi renggang. Yang kedua, berasa tersisih dan tidak disayangi. Yang ketiga, kurang berlaku komunikasi yang mesra dan tiada gurau senda dalam keluarga. Yang keempat, mudah merajuk, memasang muka dan iri hati antara adik-beradik. Antara langkah-langkah menangani stres ialah merujuk masalah kepada kaunselor, mendapat rawatan pakar, berehat dengan secukupnya, mempunyai hobi yang mendatangkan kenangan dan melakukan aktiviti riadah dan sukan sekurang-kurangnya 3 kali seminggu. Cara-cara untuk menangani konflik. Pertama, bincangkan dengan ibu bapa atau kaunselor. Kedua, didik diri untuk sentiasa menerima hakikat terhadap sesuatu kejadian. Ketiga, banyakkan bersabar. Keempat, bersikap toleransi terhadap sesuatu isu. Dan kelima, berbincang untuk menyelesaikan masalah.